Selamat datang semua. Hari ini kita akan membincangkan sejarah tingkatan 3 bab 6, kesan pentadbiran barat terhadap ekonomi dan sosial. Pembincangan kita hari ini ada 4 bahagian, mengikut subtopik 6.1 hingga 6.4. Cuba anda bayangkan sejenak. Anda hidup di tanah air sendiri kan? Tetapi tiba-tiba anda dilarang di sisi undang-undang daripada menanam pokok yang boleh buat anda kaya? Ya, semata-mata sebab penjajah asing takut anda bersaing dengan perniagaan mereka. Betul. Jadi hari ini kita akan rungkai macam mana kuasa barat menukup tanah Melayu daripada ekonomi tradisional yang bersifat sara diri terus menjadi satu kilang keuntungan gergasi. Mereka bukan sahaja ambil alih pemerintahan tau. Mereka ubah drastik cara hidup, gaya ekonomi dan lanskap sosial penduduk. Semuanya untuk untung pelabur Eropah kan? Tepat. Dan ini sangat penting untuk anda semua fahami. Kita bukan sekadar menghafal sejarah masa lalu. Perubahan ini sebenarnya yang membentuk struktur masyarakat majmuk dan bandar-bandar moden yang anda diami hari ini. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.1, pengenalan ekonomi moden oleh kuasa barat di negara kita. Jadi, mari kita rungkai perkara ni. Kalau kita fikir logik lah kan, anda tak boleh sekadar masuk hutan tebal hari ini dan esok terus ekspor beribu tan biji timah. Ya, mustahil. Kan? Jadi, macam mana mereka bina struktur ekonomi moden ni? Untuk mulakan ekonomi moden ni, mereka perlukan 5 ciri asas. Yang pertama, modal. Ini perlukan pelaburan asing dan tempatan yang sangat besar. Contohnya macam mana tu? Contohnya, pelaburan besar untuk buka lombong emas di Raut Pahang dan juga lombong petroleum pertama di Miri, Sarawak. Modal inilah yang bawa kepada ciri kedua, iaitu teknologi. Oh, maksudnya mereka bawa masuk mesin-mesin barulah. Betul, pengenalan teknologi baharu yang lebih cekap. Bayangkan, menjelang tahun 1929, dah ada 107 buah kapal kurik beroperasi. Wow, 107. Banyak tu. Ya, dan mesin raksasa ni milik syarikat Eropah, macam Pahang Consolidated Company Limited. Tapi tunggu kejap. Kalau dah ada teknologi canggih, macam kapal korek tu semua, kenapa masih perlukan ciri ketiga, iaitu buruh? Kenapa tak pakai mesin je, sepenuhnya? Soalan yang bagus. Walaupun ada mesin, mereka masih perlukan tenaga buruh yang sangat ramai di sektor perlombongan dan peladangan. Sebab apa? Sebab ciri keempat, skala besar dan bercirikan ekspor. Oh, maksudnya mereka tak keluar barang untuk diguna sendirilah. Tepat. Pengeluaran ini untuk penuhi permintaan tinggi antarabangsa. Skala macam ni tak boleh jalan tanpa manusia. Nak bersihkan hutan, tanam pokok, urus hasil, semua tu perlukan tenaga buruh. Masuk akal, Uzak akal. Dan ciri kelima ialah tanah. Untuk tampung skala ekspor yang gergasi ini, mereka perlukan keperluan tanah yang sangat luas untuk peladangan. Saya sejujurnya rasa kagum, tapi pada masa yang sama terkejut dengan betapa cepatnya perubahan teknologi dan skala ni berlaku pada waktu tu. Ya, perubahannya sangat drastik. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.2, pentadbiran barat berkaitan dengan ekonomi. Jadi, untuk mengawal skala ekonomi gergasi macam tu, British mesti perlukan sistem pengurusan dan undang-undang yang kuat kan? Memang wajib ada. Kalau tidak, sistem akan hancur. Di sinilah ia menjadi sangat menarik dan sedikit tragis. Adakah perundangan ini adil kepada penduduk tempatan? Sebab, saya teringat tentang enakmen Tanah Padi 1917. Ya, enakmen yang sangat kontroversi. Kan, British secara sengaja halang penduduk tempatan daripada tanam getah supaya tak bersaing dengan pelabur Eropah. Betul. Apa yang menarik di sini ialah cara mereka susun strategi. British perlukan orang tempatan tanam padi untuk beri makan kepada buruh asing. Tapi hasil padi tak lumayan. Jadi, bila penduduk dilarang tanam getah, mereka terpaksa berhutang. Akhirnya, tanah pusaka mereka tergadai. Serius lah. Kejamnya taktik tu. Memang sistem itu direka sebegitu. Secara sistematik, pentadbiran ekonomi ini ada 4 aspek utama. Yang pertama, perundangan tadilah, di mana undang-undang tanah membolehkan pemodal Eropah beli tanah tempatan dengan harga tinggi. Oh, yang kedua pula? Aspek kedua ialah penubuhan jabatan dan agensi kerajaan. Contohnya, mereka tubuhkan Jabatan Kerja Raya pada tahun 1872. Jabatan inilah yang bina bangunan Sultan Abdul Samad. Oh, bangunan ikonik tu. Ya, mereka juga tubuhkan Institut Penyelidikan Getah Melaya untuk memajukan industri getah. Faham?
Jadi itu bahagian kerajaan. Bagaimana dengan syarikat persendirian? Ini masuk aspek ketiga, iaitu kewujudan syarikat perwakilan atau istilah asalnya gedung perwakilan. Gedung perwakilan? Macam syarikat monopoli ke? Boleh dikatakan begitu. Syarikat seperti Bookstate Company ni sangat berkuasa. Mereka mengimport barang, mengurus kewangan dan malah mengawal perdagangan antarabangsa. Wow, mereka pegang semua rantaian bekalan lah kiranya. Betul. Dan bila duit beredar terlalu pantas, aspek keempat terpaksa diwujudkan, iaitu pewujudan sistem kewangan dan insurans. Maksudnya sistem bank moden mula masuk. Ya, penggunaan mata wang seperti dolar Sepanyol dan penubuhan perbankan moden. Insurans pun wujud untuk lindungi kapal dagang. Contoh terawal ialah syarikat Royal Insurance Company yang ditubuhkan pada tahun 1860. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.3, kesan ekonomi akibat pentadbiran barat di negara kita. Mari kita kaitkan logik ni. Bila hasil bumi dikeluarkan beratus-ratus ribu tan, British mesti kena bawa keluar barang tu dari hutan ke kapal dagang kan? Ya, takkan nak pikul pakai tenaga manusia dari hutan ke laut. Memang tak logik. Jadi, pembinaan infrastruktur pengangkutan pun mula rancak. Tapi, bila saya kaji fasal pembinaan landasan kereta api dan jalan raya ni, ada benda yang pelik. Pelik yang macam mana tu? Kenapa laluan kereta api terawal? Contohnya macam dari Taiping ke Port Well tu, ia cuma hubungkan kawasan Lombong terus ke laut. Ia langsung tak lalu kawasan perkampungan penduduk. Itu bukti jelas tujuan sebenar mereka. Pembinaan pengangkutan tu bukan untuk kemudahan rakyat tempatan. Ia semata-mata untuk kelancaran ekspor industri mereka. Jadi memang 100% untuk untung perniagaan je lah. Betul. Dan ini bawa kepada kesan kedua, iaitu kemudahan pelabuhan. Bila ada kereta api, pelabuhan moden mula dibina. Pelabuhan tradisional lama makin merosot. Oh, pelabuhan lama dah tak laku lah ya? Ya, sebab tumpuan beralih ke pelabuhan moden macam di Welki, Pulau Pinang dan juga pelabuhan di Kuching, Bintulu serta Miri di Sarawak. Faham. Tapi kargo sebesar tu mesti perlukan sistem komunikasi yang pantas kan? Tepat. Jika kita kaitkan dengan gambaran yang lebih besar, kesan ketiga ialah telekomunikasi. British mula kenalkan telegraf, pos, telefon dan radio. Wow, radio pun ada masa tu. Ada. Fasiliti ni semua jadi nadi perhubungan pantas. Bukan je antara negeri-negeri, tapi yang paling penting, antara tanah jajahan dengan negara Eropah. Sekarang, mari kita bincangkan bab 6.4, kesan sosial akibat perkembangan ekonomi di negara kita. Bila landasan kereta api dan pelabuhan dah siap, ekonomi moden ni mula menarik perhatian buruh dan peniaga. Hutan dan lombong yang asalnya sunyi, tiba-tiba bertukar jadi tumpuan sosial. Betul. Dan ini membawa kepada kesan pertama, iaitu perkembangan bandar. Anda boleh nampak populasi di bandar-bandar seperti Kuala Lumpur, Taiping dan Ipoh tiba-tiba meletup secara mendadak. Ledakan populasi ni mesti mengubah corak masyarakat kan? Sangat ketara. Dan ini adalah kesan kedua, pembentukan masyarakat berbilang kaum. Di bandar-bandar ini, wujud komuniti pelbagai kaum yang ketara kerana mereka datang bekerja dalam sektor ekonomi yang berbeza. Bila bercakap pasal pelbagai kaum, macam mana dengan pendidikan anak-anak mereka? Sebab tanpa sistem yang betul, benda ni boleh pecahkan masyarakat kan? Mereka hanya perkenalkan sistem sekolah sekular untuk kepentingan mereka. Jadi masyarakat tempatan macam mana? Masyarakat dibiarkan berpecah kepada sekolah vernakular berasaskan etnik. Orang Melayu ke sekolah Melayu, kaum Cina dengan sekolah Cina, orang India di sekolah Tamil. Seterusnya, kita tak boleh lupa kesan pembukaan hutan yang besar ni. Ya. Apa maknanya semua pembukaan hutan ni kepada kesihatan? Mesti banyak penyakit berjangkit merebak kan? Tepat sekali. Wabak penyakit sangat mudah tersebar dalam kalangan buruh. Jadi, kesan keempat adalah perkhidmatan kesihatan. British terpaksa dirikan hospital pertama di Taiping pada tahun 1878. Oh, untuk rawat buruh lombong? Ya, untuk kawal wabak dalam kalangan buruh asing dan kemudiannya ia turut digunakan untuk merawat penduduk tempatan. Sebentar, ada lagi satu benda yang kita kena sentuh kan? Ya, kesan sosial yang kelima iaitu pembinaan penjara. Ini satu fakta yang mungkin memeranjatkan anda.
Serius? Apa kaitannya penjara dengan ekonomi masa tu? Tahukah anda dari mana datangnya tenaga buruh awal yang murah untuk bina semua kemudahan ni? Selepas Francis Light jadikan Pulau Pinang pusat untuk banduan dari India, mereka ditempatkan di penjara Fort of Cornwallis. Wait, penjara untuk banduan dari India? Ya, Syarikat Hindia Timur Inggeris jadikan banduan-banduan ini sebagai sumber tenaga buruh yang sangat murah untuk bina prasarana di Pulau Pinang. Wah, satu sejarah hitam yang kita jarang dengar. Secara rumusannya, sistem pentadbiran ekonomi British berjaya mencipta kemodenan tetapi hanya mementingkan keuntungan golongan kapitalis barat. Ia mewujudkan jurang perbezaan yang amat luas antara kawasan bandar dan luar bandar serta pembentukan sekolah vernakular yang menyukarkan proses perpaduan, suatu iktibar dan warisan perpecahan fizikal yang kesan dan pengajarannya masih utuh tersemat dalam keperluan sikap bermuafakat kita pada hari ini. Terima kasih kerana bersama kami. Jumpa lagi.